Ketua Penerangan Parti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan membidas kenyataan Presiden Parti Warisan, Datuk Seri Muhammad Syafie Abdal bahawa Gabungan Rakyat Sabah GRS juga tidak mahu menjalinkan kerjasama untuk menghadapi pilihan raya negeri PRN akan datang. Nizam berkata, GRS di bawah pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nokini menjadi sasaran pembangkang. Justeru, GRS menolak kerjasama dengan Warisan berdasarkan pandangan bahawa Warisan hanya menolak usaha baik kerajaan GRS PH Plus yang terbukti telah mengubah kedudukan ekonomi Sabah. Nizam juga menyatakan bahawa GRS bersedia dengan pelbagai kemungkinan dan tidak mahu campur tangan dalam perancangan UMNO untuk bekerjasama dengan Warisan. Dalam pada itu, beliau turut menekankan keutamaan GRS untuk membangunkan negeri dan berkhidmat kepada rakyat dalam tempoh setahun setengah yang tinggal sebelum PRN. Hajiji, alam mana?